Di three times spices kan, dua kali aku pernah makan ayam ni, dua kali pun tak pedas ni ya. Tak merah muka atau tak merah, tak ada air mata, tapi yang penting ada ekstra lauk lah untuk lunch. Ada kamhyung, ada ayam edi. Okay, bismillah. Makan lagi sebau gantung. Sedap. Portion boleh tahan. Saya order char kway teow ayam. Saya minta pedas. So dia tanya, mau pedas kah? Maulah. Harga satu tapau RM8. Dia punya char tu ada. Oh, lepas tu dia ada telur. Sayur yang ada. Kucai dengan tauge. Insyaallah yang tak pemakan sayur boleh makan. Wah, tauge ipoh. Bukan tauge ipoh kan. Tauge biasa ya. Ini sedap lah, so makan panas-panas. Sejurus balik singgah, dia kejap, masak pun kejap dia, sebab si seorang dia pelanggan dia tadi malam dia pun. Oh, pedas. Misal nak beli air, boleh adik tak tipu, betul lah tu dia cakap. Last, bismillah. InsyaAllah malam ni kenyang. Sebab tadi ayam penyet. Nasi kukus ayam berempah. Masuk kuih tiaw lagi. Belum lagi sampai Semenanjung dah makan macam-macam.
got me feeling this way. She's got a word about her. She's got a word about her. I'm mesmerized like every night by every word she says. She's got a word about her. She's got a word about her. Yeah, she doesn't know that she's got a sampai hotel yang saya dah book. Jadi sekarang dalam bilik. Macam biasalah kalau vlogger sampai hotel kena pusing-pusing rakam. Tapi tak apa. Ini sekejap dari sama. Aku masuk bilik kan, ginilah keadaan dia. Vibes kongkit. Bila orang lampu, nampak lampu apa sikit. Ada TV, ada meja kecil sikit. Lepas tu lampu yang bagusnya ada arah kiblat. Ginilah. Ini aku punya katil, ini kawan punya katil. Dia lah yang hantar aku nanti pergi KPM. Yang untung dia ada aircon, itu yang best. Lepas tu kan, tandas dia gini. Dah kena sedia, ini ada hot shower, mantap. Ni, okey lah. Bagi aku cukup. Betul-betul santai lah, sebab kan dia macam ni katil dia. Gitu je hotel ni. Yang penting ada wifi, soket, aircon, tempat mandi best, boleh tidur, rehat, nak cun dah tu. Yang ini saya cakap berdasarkan ni,
diri saya sendiri. Ijat oh, ijat oh, gila jat. Kau seorang ya? Seorang. Angkat kau bawa Adnan sekali. Adnan on the way dia bilang. Ini kali kedua aku tengok Adnan drive. Woi Adnan, woi Adnan. Eh aku nak main-main ah. Aku memang cakap aku datang. She left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me begging on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah, she left me. Melaka. Kan? Tu, Jasin Melaka. Jasin Pleke. As hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah. Nothing can tempt me. I'm staying at the house tonight. If I get a little antsy, I'm taking myself for a drive. I'm gonna need plenty solitude to feed my soul until I feel whole. But still, she left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Orang Family Mart kan selalu beli ni. Tahu-tahu aku beli ni. Pembarang siap. Aduh. Yeah, bukan jad. Kok jangan macam-macam.